sini. Ara bersama dengan Ari. Ari sihat? Alhamdulillah, Ara sihat. Apa yang buat dekat press conference sekarang ni? Saya datang sini atas tugasan kerja untuk mewar-warkanlah tentang festival perkahwinan dan pihak penganjur inginkan kami bersanding di sana disebabkan mereka mempunyai sponsor untuk kami pakai. So, atas dasar kerja, saya mengambil peluang ni lah. So, dulu kita pernah dengar lah isu yang tentang dulu. Bukan kita nak ungkit, kita just nak tanya je. So, macam mana dengan David Tiong? Still contact tu tak ada. Dia pun dengan urusan kerja dia, kami dengan urusan kerja kami. Saya pun kalau boleh malas nak bangkitkan balik isu ni. Dan saya takkan mula sesuatu kalau macam diusik lah. Sebenarnya job lakonan tu bukan datang daripada mereka juga. Kebanyakan production kat Malaysia ni pun bukan satu. Benda itu tidak mengganggu pun saya punya prioritasi. Ialah bila ada anak semua takkan Tuhan nak tutup rezeki kita kan. Sekarang ni kita macam dengar jugalah Ariel ada buat satu filem. Saya dah buat pun filem tu. Saya dah shoot. Mula-mula saya buat super telly. Tapi bila saya menilai dan kawan-kawan dalam industri menilai dan mereka memberi pendapat apa salahnya di upgrade kepada filem dan insyaAllah lah akan ditayangkan tahun ini.